Pernah tak kau terfikir, kenapa kucing aku selalu haus walaupun ada air? Aku pun dulu pelik. Air penuh, mangkuk ada. Tapi kucing aku asyik ulang-alik minum macam tak puas. Rupanya, bukan semua air dianggap air minum oleh kucing. Kucing ni sensitif. Air yang dah lama terdedah, berhabuk, ada bau besi atau dah suam, dia boleh jadi tak nak minum banyak. Lagi-lagi kalau kucing outdoor, air cepat kotor, ada semut, daun jatuh, debu halus, kita nampak air masih ada. Tapi bagi kucing, tu dah tak fresh. Satu lagi sebab, kucing selalu haus ialah cara kita letak air. Mangkuk terlalu kecil, air tak ditukar kerap ataupun letak dekat tempat panas. Ada juga kucing yang memang suka air bergerak sebab nampak lebih bersih dan selamat. Aku perasan, bila aku tukar rutin, air sentiasa bersih, tukar lebih kerap dan guna bekas yang sesuai, kucing aku tak lagi obses minum. Minum cukup tapi tak berlebihan. So kalau kucing kau selalu haus, jangan terus anggap dia saja-saja. Cuba cek balik kualiti air minum kucing, bukan kuantiti je. Komen kucing kau jenis kuat minum ke? Save video ni kalau kau jaga kucing outdoor share. Pengalaman kau kat komen, aku nak baca